Assalamualaikum, saya Altimet dan anda bersama saya dalam Sounds of Muslims. Kali ini kita ke Komotini, Greece untuk mengenali keistimewaan masyarakat Islam di sini. Dari Athens saya ke utara Greece menuju ke Thrace. Dalam perjalanan kami singgah di Arahova yang terkenal sebagai pusat perainan sukan ski yang begitu indah. Kami juga tidak melepaskan peluang untuk singgah di Delphi yang dulunya dikenali sebagai pusat dunia. Runtuhan sanktuari Apollo di Delphi ini masih dijaga rapi oleh pakar arkeologi Greece. Walaupun hanya tinggal runtuhan, saya masih dapat merasakan seolah-olah berada di zaman kegemilangan ketika itu. Tapak bangunan perbendaharaan, stadium dan teater menggambarkan ketamadunan Greece yang agung. Baiklah, saya berada di sebuah kawasan yang dikenali sebagai Delphi atau Delphi, dan di kawasan ini banyak peninggalan sejarah, tapak-tapak yang berkaitan dengan zaman kegemilangan tamadun Yunani dan juga berkaitan dengan Apollo dan juga Athena. Di sini juga ada beberapa bangunan yang dikenali sebagai stadium dan gymnasium di mana acara-acara sukan dimainkan yang kemudiannya menjadi acara-acara Olimpik pada zaman masa kini. Sepanjang perjalanan ke Thrace, banyak laluan yang ditutup disebabkan petani-petani Greek mengadakan mogok dengan menyekat lebuh raya utama. Perjalanan saya diteruskan ke Larissa dan kemudian bermalam di Thessaloniki. Menara putih yang menjadi mercu tanda Thessaloniki ini dibina semasa pemerintahan Osmaniyah sebagai bangunan pertahanan melindungi kota pelabuhan. Bangunan di belakang saya ini dikenali sebagai rotonda. Bangunan rotonda ini telah dibina pada abad keempat di masa zaman pemerintahan Empayar Rom dan pernah digunakan sebagai gereja dan juga masjid. Manakala menara rotonda di belakang ini merupakan satu-satunya menara yang ada di bandar Thessaloniki ini. Pada keesokan harinya saya memasuki Thrace yang terletak bersempadan dengan Bulgaria dan Turki. Di barat Thrace inilah penduduk Islam, Kristian dan Yahudi tinggal dalam aman dan harmoni sejak berabad lagi. Berbeza dengan Athens, di sini terdapat banyak masjid. Jumlah keseluruhannya sebanyak 160. Di Komotini saja ada 19 buah masjid. Sekarang saya berada di bandar Komotini, Thrace. Bandar ini dipenuhi dengan tapak seni bina dari Byzantine Greek dan juga Turki. Hayya 'alas salah. Hayya 'alas salah. Inilah masjid lama Komotini yang terletak di tengah bandar. Seni binanya jelas dipengaruhi seni bina era Empayar Osmaniyah. Masjid ini dibina pada akhir abad ke-16 dan terkenal dengan tiles yang berwarna-warni. Masjid ini kemudiannya dibesarkan pada tahun 1902 dan diubah suai pada tahun 2007. Apakah yang menyebabkan Komotini terus berada di bawah pemerintahan Osmaniyah selama lebih daripada 400 tahun? Teruskan bersama saya di The Sounds of Muslims.
Anda masih lagi bersama saya Altimet dalam Sounds of Muslims. Lebih 500 tahun pemerintahan Uthmaniyah di sini banyak meninggalkan kesan sejarah di bandar ini. Di Komoti ini, penduduk Islam dikecualikan daripada pertukaran penduduk selepas kekalahan Greek di Asia pada tahun 1922. Oleh itu, majoriti penduduk di sini berketurunan Turki. Imam Hussein Mehmet Hussein atau lebih dikenali sebagai Hafiz Hussein, Imam Masjid Sentral ini dilahirkan di Sochi, menuntut di Quran Tutorial School di Istanbul, Turki dan kemudiannya melanjutkan pengajian di bidang teologi di Islamic Religious College pada tahun 1990. Pada tahun 1999, beliau menerima ijazah sarjana dalam bidang syariah dari Universiti Islam Antarabangsa Malaysia. Göremez, hakikati göremez Kur'an'dan uzak bir hayat. Ve in yaru sebilel gayyi yettehiduhu sebila. I went to Istanbul, Hifz Quran, memorization of Hifz. After that, I went to Islamic college, Islamic study, for example, tafsir, hadith, fiqh, and others. I know the Quran translation. Now I can translate it, I know, but not too much in English, but I know the meaning of the Quran. Once I went to again international competition in Saudi Arabia for all the Quran memorization, Hifz Quran. Alhamdulillah, we became successful. I couldn't be first one, but we became successful. Later on, I came here, I became Imam. When I became Imam, my friend, they told me there is one university in Malaysia, International Islamic University, and you will improve your English language and Arabic. Alhamdulillah, when I went there, I improved. When I came to Malaysia, I didn't know any word in English. Alhamdulillah, I learned their English. For this reason, I thanks too much teachers who teach us and who help us economically and who help us emotionally. Everyone, I am thanks them very, very much. For this reason, when 5 years, this is not a little time, 5 tahun. Beliau juga mengajar Al-Quran di kalangan pelbagai peringkat usia daripada 6 tahun hinggalah pelajar-pelajar pra-universiti. Rasulullah said that one day should not be with another day equal. Every day we have to struggle, we have to learn new things, we have to do something else. I mean, there is no stop. In this world, when we are living, we have to struggle, we have to work, we have to do something. Because again, Rasulullah said that if you know you will pass away tomorrow, again you should put one tree. It means no in Islam, no to say, no, we cannot say I gave up. We are human. Human cannot make everything complete. But we try to do our best. For example, I want to learn children Quran and other ethics, akhlaq in Islam. And this is for me very important. People should respect each other. Imam Hussein menulis pelbagai artikel dan sering mengadakan dialog di antara pelbagai ketua agama. Beliau percaya melalui persefahaman antara agama dapat mengelakkan prejudis. وَآتَيْنَاهُ فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ. Imam Hussein berkahwin dengan Aminah Mustafa pada tahun 1989 dan dikurniakan dengan 4 orang anak. Anak sulungnya, Aisyah, penuntut tahun ke-5 kedoktoran di Istanbul, Turki. Anak keduanya, Muhammad Amin, meninggal dunia disebabkan kanser darah. Anak ketiganya, Ibrahim, seorang jurutera, dan yang bongsu Ismail, penuntut tahun ke-3 Kolej Islam di Komotini.
Imam Hussein juga membawa saya ke ladang kambingnya di Sostis, kira-kira 25 km dari bandar Komotini. Udara nyaman serta suasana damai di sini membuatkan saya rasa bersyukur dapat sampai kemari. Beginilah sebahagian rutin harian Imam Hussein. Nereye gideceksin? Oraya istedim işte. Tamam onun için niye sordum ben size onun için. Di ladang kambing ini, izi kurban turut menunaikan akikah. Saya kemudiannya sama-sama menjamu selera daging akikah dengan jemaah di Komotini. Murahkan rezeki, jadikan aku lebih seperti antara mereka yang mempercayai walau usahaku kurang memadai. Bersama saya Altimet dalam Sounds of Muslims dan kami akan menjelajahi Greece dan Macedonia hanya di TV9. Di kalangan masyarakat di Komotini, kebanyakan ibu bapa, anak-anak, datuk dan nenek tinggal sebumbung. Oleh itu, ladang-ladang yang ada diusahakan kalangan ahli keluarga. Saya berkesempatan berkenalan dengan keluarga Hussein Kapusus yang mengusahakan ladang tembakau. Kebanyakan tembakau ini dieksport ke Amerika Syarikat. Beginilah rutin seharian mereka sekeluarga. Setelah penat bekerja, mereka berkumpul dan berbincang. Kehidupan bermuafakat beginilah yang membawa berkat. Komotini masih mewarisi pelbagai khazanah Islam yang amat berharga. Imam Hussein membawa saya ke beberapa tempat peninggalan sejarah yang masih dipelihara dengan baik. Tempat bersejarah di belakang ni dikenali sebagai Imarat dan ia dibina pada abad ke-14 pada zaman pemerintahan Uthmaniyah, dan ia merupakan satu masjid dan juga satu tempat untuk orang-orang fakir miskin untuk mendapat makanan dan juga untuk tinggal buat sementara waktu. Pada hari ini hari Ahad jadi ditutup. It's closed today ya. Yeah. Because it's weekend. Yeah. Tapi merupakan salah satu tempat bersejarah di bandar Komotini ni. Hey Imam, I want to ask you about this Lausanne Treaty. Yes. Yeah. Lausanne Treaty is between Greece and Turkey and big powers. All right. This is the signed 1923, Right. and then they decided that Turks Muslim in the Greece except Komotini, Xanthi and Didimotika, this place is not calculated. Other place they exchange population. They went to Turkey, and from Turkey, not Istanbul, other cities, Greek non-Muslims, they came to Greece, and Muslim went to Turkey. This is the main point for the Lausanne. And here I can say this one: Muslim students, they have right to enter university. Many our students, young generation, they are going to enjoy and complete their graduate study in universities. Okey, jadi secara ringkasnya, hasil daripada Lausanne Treaty ini merupakan memberi hak sama rata kepada semua minoriti di Greece, yang termasuk juga orang-orang Islam. Inilah antara 5 kawasan tanah perkuburan Islam di Komotini. Seluruh umat Islam Greek dari segenap pelosok Greece disemadikan di Thrace. Umat Islam di Greece dibenarkan menjalani kehidupan seperti pernikahan, penceraian dan pembahagian harta pesaka menurut undang-undang syariah. Seorang mufti dilantik sebagai ketua agama.
buradaki müftü seçiminde ulema ve dini mayors, Muslim mayors, and other who are responsible in the mosque mutawalli in Arabic word, who are taking care for the mosque, for the cleanliness, everything. Until today, in this way, mufti elected or appointed. وَيَعْلَمُ اللَّهُ الَّذِينَ يَتَسَلَّلُونَ مِنكُمْ لِوَاذًا. Masyarakat Islam di Komotini begitu akrab seperti satu keluarga yang besar. Mereka sering berkumpul dalam majlis-majlis ilmu seperti ini. Antaranya kumpulan Brotherhood yang sering berbincang dalam usaha membangkitkan semula keimanan yang kental. Bizim okuduğumuz kitaplar daha çok iman hakikatlerini, yani We concentrate on iman. Firstly, iman, because it's the main things for human being, iman. After that, practicing iman and ethics. And we are mostly reading the books of Bediüzzaman, very big scholar, and his book translated to 40 language. Imam Hussein memperkenalkan saya dengan Sumaya Iman, seorang guru Al-Quran. Sumaya, graduan Undang-Undang Syariah dari Universiti Al-Azhar ini, pernah 3 kali menjuarai musabakah Al-Quran Eropah. I am teaching now the Holy Quran, Tajweed, Hifzul Quran. I have very much students, women and girl, from the Hifzul Quran, inshallah. We will hope Musabaqat al-Quran, inshallah. Yes, in the world, in Egypt, in Malaysia, in Indonesia, inshallah. Perfect from this. And I teach the tafsir al-Quran al-Karim, and language, Arabic language. Anak-anak mereka, Mawaddah dan Rahmah, dididik berkomunikasi dalam bahasa Greek, Arab dan Inggeris. The important Arabic language, because when I teach the Arabic language, they are understand very much the Quran. When we are reciting Quran, she tell me, my student, very beautiful from the paradise, ayat from the paradise, from the humanity, from the miracle. My goals is from here in the Komotini, we are open course from the Arabic language, inshallah ta'ala. Sumaya juga sukarelawan membantu pelarian Syria. Kini beliau menyiapkan sebuah buku mengenai pelarian Syria dalam 3 bahasa, Inggeris, Greek dan Arab. والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والأرض وما والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها والأرض وما طحاها ونفس وما سواها فألهمها فجورها وتقواها قد أفلح من زكاها. Di Masjid Mastanli inilah Sumaya berkhidmat untuk melahirkan para hafizah. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fis samawati
melihat kepada masyarakat Islam di Greece, kita boleh bahagi kepada dua. Satu, kepada masyarakat Islam yang asal penduduk Greece, berketurunan Greece, dan satu lagi masyarakat Islam yang datang daripada luar, seperti daripada Turki, Arab dan sebagainya. Di situ kita boleh mengambil pengajaran. Kalau kita lihat macam kita tengok sebelum ini, Ana merupakan masyarakat Islam yang asal daripada Greece, bagaimana kesungguhan dia untuk meminta kerajaan Greece mengiktiraf kedudukan dia sebagai umat Islam di situ. Mereka minta supaya kerajaan mengiktiraf untuk mereka membina masjid, bukan daripada bantuan luar, tetapi daripada kerajaan Greece sendiri supaya mereka ada tempat dalam Greece. Di situ menjadi pengajaran kepada kita agar kita di mana juga kita berada, sepatutnya kita kena menjaga Islam kita dan dalam masa yang sama tidak memperlihatkan Islam itu satu benda yang ganas. Di sebaliknya pula, kalau kita melihat masyarakat Islam di luar, walaupun mereka datang di luar, tapi mereka masih mengekalkan budaya mereka serta Islam mereka sehingga memberi kesan kepada penduduk-penduduk di sekitarnya. Kalau kita melihat komuniti ini, walaupun dia berada dalam Greece, tetapi masyarakat di situ seolah kita berada dalam sebuah penempatan Islam. Walaupun ramai orang-orang luar yang bukan Islam, tapi mereka terkesan dengan kedatangan penduduk Islam di situ. Jadi kita melihat di mana juga Islam itu berada, sama ada mereka daripada penduduk setempat ataupun dari luar, mereka masing-masing akan menjaga Islam mereka dan memberi kesan kepada orang yang di sekelilingnya. Sampai di sini saja saya di Komotini. Kami ingin mengucapkan terima kasih kepada Izzy Kurban dan juga Izzy Kembara kerana menaja perjalanan kami di Greece ini. Jika anda ketinggalan episod ini, boleh layari tonton.com.my dan segala maklum balas boleh diberi kepada laman media sosial kami di Facebook, Instagram dan juga Twitter. Soalan kuis mingguan minggu ini. Apakah nama bandar tempat Imam Hussein tinggal? Sertakan juga slogan saya gemar menonton Sounds of Muslims kerana tidak melebihi 20 patah perkataan. Hantarkan jawapan anda beserta dengan nama penuh, nombor kad pengenalan, nombor telefon dan alamat rumah ke email somtv9@easykembara.com sebelum 22 Jun ini. Soalan terkumpul minggu ini. Apakah ladang yang diusahakan oleh keluarga Hussein Kapuzus? Kumpulkan jawapan anda dan hantarkan ke semua jawapan soalan terkumpul selepas episod keempat. Jawapan perlulah sampai sebelum 6 Julai 2016. Dua pemenang mingguan akan menerima sepasang jubah tajaan Ainun Kaman. Seorang pemenang soalan terkumpul akan menerima pakej kembara korban 8 Kemboja tajaan Izzy Kurban. Kesemua pemenang akan diumumkan di media sosial dan di laman sesawang Izzy Kembara di www.easykembara.com. Akhir sekali, marilah kita renungkan bersama. Lisan yang didorong kekuatan iman akan melahirkan mutiara kata dan juga memancarkan kebenaran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari saya, Altimet, Sounds of Muslims.